Institusi Hal Ehwal Islam di peringkat persekutuan dan negeri perlu membina jaringan komunikasi, keterlibatan dan persefahaman dalam semua aspek dengan semua agensi. Keperluan itu jelas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali bagi memastikan perancangan dan pelaksanaan pengurusan Hal Ehwal Islam Negara yang bersepadu. Pengurusan Hal Ehwal Islam berbeza dengan pengurusan biasa kerana peranannya bukan sekadar pentadbiran dan pengurusan, malah menjadi sumber rujukan serta panduan dalam bidang keagamaan. Kita melihat kini inklusif ini telah terlaksana dengan baik dalam penentuan hukum hakam yang melibatkan kepakaran dalam berbagai dunia. Permasalahan kuhakam ada permasalahan agama yang sebagai kompleks yang berjaya rungkai hasil musyawarah dan sifat keterbukaan kepada pandangan yang kontemporari. Para pentadbir agama juga katanya perlu terlibat secara aktif dan kelihatan menonjol dalam pelbagai perkara berkaitan pengurusan pentadbiran dan pengurusan masyarakat bagi menyuarakan idea-idea baharu berasaskan pendekatan maqasid syariah.